Pergi pacak ni dah tengah-tengah weh. Pergi kena tengah. Eh, pacak ni dah. Lel. Wei, tengah lah bodoh. Kamu dah Azrul. Pacak. Sini. Wei, wei, wei. Kamu ini yang tadi tadi. Wei, Maldi. Apa dia apa nak guna dia Remy. Remy. Remy lah Maldi. Roy, Roy, hati kau keras. Malaysia pertama kali. Dia kemenangan lagi. Okay. Dia lari. Masuk weh.